Hai, Assalamualaikum. Kita jumpa lagi. Saya Puan Bibi daripada Bibon Parfum. Video kali ni saya nak share mengenai perfume wanita yang sesuai untuk wanita di luar sana untuk pakai ke pejabat. Sebelum saya kongsikan 5 jenis perfume, saya nak kongsikan 2 tips cara pemakaian perfume untuk wanita. Tips yang pertama, di mana less is more ataupun sederhana lebih baik. Wanita-wanita di luar sana tak perlulah pergi ke pejabat macam kita nak mandi perfume. Cukup sekadar kita ada wangian bila kita lalu rakan sekerja kita tadi, cukup meninggalkan wangian yang halus sahaja dan tidak perlu overpower sehingga menyebabkan rakan sekerja kita berasa tidak selesa dan boleh menyebabkan mereka sakit kepala. Tips yang kedua, tidak perlu sembur berkali-kali. Wanita di luar sana tak perlu sembur berkali-kali perfume yang sama yang anda guna sepanjang hari semasa anda bekerja. Cukup sekadar belum meninggalkan rumah, anda dah spray dah dekat anda punya badan, di mana anda jangan rasa macam perfume tadi tak bau. Okey, rakan sekerja anda sebenarnya boleh hidu bau perfume yang anda guna tadi. Dan sebenarnya jika kita terlalu sembur perfume ni banyak kali, kita sebenarnya merosakkan bau perfume itu sendiri sehingga menyebabkan rakan sekerja kita tidak selesa dengan wangian yang kita gunakan tadi. 5 jenis perfume yang saya cadangkan untuk wanita-wanita di luar sana untuk ke pejabat. Yang pertama adalah Bibon Dazzle. Bibon Dazzle ni adalah inspired daripada My Jacob Daisy, di mana bila kita pakai perfume ni tadi, dia memberikan pandangan pertama yang sempurna pada kita. Wangian ni daripada wangian bunga gardenia dan violet yang memberikan sentuhan gadis yang mempesonakan. Di mana bila gabungan bau violet dan gardenia ni tadi dengan bau notes strawberry memberikan elemen yang agak comel kepada si pemakai. Bibon Dazzle ni sesuai kepada gadis yang berusia 18 ke 25 tahun. Okay, perfume yang kedua yang saya cadangkan dalam Bibon Collection adalah daripada Bibon Glow, inspired daripada The Angelite Glow, di mana perfume ni dia berkarakter untuk wanita yang sukakan gaya casual ataupun segar untuk ke pejabat. Untuk Bibon Glow ni, dia terhasil daripada gabungan citrus, bau daripada lemon yang memberikan bau segar dan kelembutan daripada bunga rose. Okey, di mana dia ada sedikit elemen woody yang memberikan daya penarik kepada si pemakai. Sesuai untuk wanita yang berusia 30 ke 45 tahun. Okay, yang ketiga adalah yang saya suggest daripada Bibon Collection, Bibon Madam. Bibon Madam ni inspired daripada Coco Mademoiselle, di mana ini merupakan top selling kami. Sesuai untuk wanita yang inginkan bau elegan, bau mewah sikit, di mana Bibon Madam gabungan daripada bau fresh juga, bau segar dan daripada white floral. Dia memberikan elemen mewah dan clean kepada si pemakai. Sesuai untuk wanita yang berusia dalam 30 ke 45 boleh pakai perfume ni. Okey, yang keempat ni sangat sesuai untuk gadis yang baru start masuk alam pekerjaan, di mana saya suka suggest perfume ni. Nama dia adalah Bibon Vivi, inspired daripada Bright Crystal. Okey, di mana untuk Bibon Vivi ni dia ada bau segar juga, tetapi yang seronoknya dia ada bau bunga peony. Bunga peony ni dia memberikan bau yang lembut kepada Bibon Vivi ni, dan juga ada sedikit manis daripada buah delima, sedikit manis juicy. Itu yang membuatkan dia macam sesuai lah untuk si gadis-gadis yang berusia 18 ke 25 tahun yang baru nak masuk ke alam pekerjaan. Okey, yang kelima, iaitu yang terakhir yang saya cadangkan kepada wanita di luar sana untuk perfume ke pejabat, adalah Bibon London. Bibon London ni adalah inspired daripada English Pear and Fresia, di mana dia adalah bau yang wangian yang elegan dan classy dan ada sedikit sweet. Sweet tu hasil daripada bau buah pear, okay, sedikit juicy dan sweet, dan bunga Fresia memberikan bau elegan dan class. Sangat sesuai untuk wanita yang berusia 30 ke 45 tahun. Okay, saya harap tips dan cadangan yang saya ceritakan, saya kongsikan di dalam video ini dapat membantu wanita-wanita di luar sana untuk memilih perfume yang lebih sesuai untuk ke pejabat.